Dalam perkembangan lain, seramai 8 pemain badminton kebangsaan dipilih menyertai program podium di bawah kendalian Institut Sukan Negara ISN. Senarai itu diketuai jago perseorangan Datuk Lee Chong Wei. We have nominated 8 players in the men's singles is Lee Chong Wei, in the women's singles is Goh Jin Wei, men's doubles is Goh Wei Shen and Tan Wei Kyung. Women's doubles is Vivian and Wun Ke Wei, and in the mixed doubles is Chan Peng Sun and Ko Liu Ying. Melibatkan atlet terbaik negara serta lanjutan Road to Rio 2016, fokus podium adalah persediaan atlet menghadapi Sukan Olimpik 2020 di Tokyo selain temasya Sukan Asia dan Commonwealth. Ia merangkumi aspek pemakanan, latihan, kemudahan, sains sukan dan kejurulatihan.